bahawa manusia pertama ataupun orang yang mula-mula membuat ataupun create baju besi, yakni secara pintalan ataupun anyaman, adalah merujuk kepada Nabi Allah Daud alaihi salam. Berarti Nabi Daud manusia pertama di muka bumi ini yang buat baju besi, guys ya, yang bikin baju besi secara anyaman pintalan itu. Wah, baru tahu aku, guys, manusia pertama, guys. Wow. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React TV. Oke teman-teman semua, hari ini kita masih mau tengok lagi ya ceramah Ustadz Auni Muhammad. Tetapi kali ini bukan konspirasi ya guys ya, kita tengok sejarah lagi guys, sejarah kenabian, sejarah Islam. Seperti biasa juga kalau Ustadz Auni Muhammad ini ceramah tentang sejarah-sejarah, itu nggak kalah seru atau nggak kalah menariknya dengan ceramah konspirasi beliau ya. Jadi ini masih di channel officialnya beliau, yaitu adalah Ustadz Auni Returns. Ini dia ya, judulnya Chain Armor. Nah itu dia videonya ya. Biasanya kalau tajuk-tajuk di channelnya Ustadz Auni Returns ini memang pendek-pendek dan kita masih belum paham apa isi ceramahnya. Tetapi aku tadi sudah sempat tengok sedikit ini tentang Nabi Daud guys. Jadi ini mungkin adalah riwayat Nabi Daud, sejarahnya ya. Dan mungkin ada juga hal-hal yang belum kita tahu. Walaupun aku yakin di antara kalian banyak yang sudah tahu tentang kisah Nabi Daud ini ya. Tetapi pasti ada hal-hal atau sesuatu yang disampaikan oleh Ustadz Auni Muhammad ini yang belum kita tahu guys. Jadi langsung aja deh kita tengok video ceramah Ustadz yang satu ini. Yuk. Indo React. Alhamdulillah, pada malam ini kita sekali lagi bersiaran untuk edisi yang keseterusnya. Dan insya Allah pada malam ini kita akan membahaskan dan membicarakan satu lagi ayat daripada surah yang ke-34 di dalam Al-Quran, iaitu merujuk surah Saba. Dan ayat yang ingin kita bincangkan pada malam ini ialah merujuk kepada ayat yang ke-11 daripada surah tersebut, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ani'mal sabighatin wa qaddir fis sard wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Surah As-Saba ayat yang ke-11. Baik. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, Ani'mal sabighatin. Buatlah baju-baju besi yang besar-besar. Wa qaddir fis sard. Dan ukurlah ataupun qadarkanlah ataupun tetapkanlah pada anyaman ataupun pintalan. Wa'malu salihan. Dan kerjakan olehmu amalan-amalan yang baik, amalan-amalan yang saleh. Inni bima ta'maluna basir. Sesungguhnya aku maha melihat apa yang kamu kerjakan ataupun apa yang kamu perbuatkan. Ini adalah merupakan terjemahan secara biasa dan secara sederhana daripada ayat yang ke-11 merujuk surah Saba. Dan kisah pada malam ini masih lagi berkisar sambungan edisi sebelum ini, iaitu berkaitan dengan seorang Nabi dan Rasul, iaitu merujuk kepada Nabi Allah Daud alaihi salam. Sambungannya berarti masih ada. Jadi di dalam sebelum ini ada guys, ada videonya lagi tentang Nabi Daud guys ya. Nanti kita tengok ya guys ya. Terlewat satu bab ini guys. Di dalam ayat ini diterangkan adalah merupakan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala kepada nabinya Daud alaihi salam. Bagaimanakah cara, bagaimanakah kaedah untuk membuat baju besi. Jadi ayat di dalam frasa ini menyebutkan ani'mal sabighatin. Jadi buatlah baju-baju besi yang besar.
Iaitu yang dimaknakan dan dimaksudkan di sini ialah buatlah baju-baju besi yang dianyam, baju-baju besi yang dipintal, yang mana besar-besar saiznya. Dan disebutkan di sini ialah antara beberapa pandangan-pandangan dan pendapat-pendapat yang dikeutarakan di dalam tafsir Al-Quranul Azim, merujuk karya Imam Abul Fida Ibnu Katsir, yang mana beliau telah mendatangkan satu pandangan daripada Imam Qatadah, yang mana Imam Qatadah menyebut bahawa manusia pertama ataupun orang yang mula-mula membuat ataupun create baju besi, yakni secara pintalan ataupun anyaman, adalah merujuk kepada Nabi Allah Daud alaihi salam. Berarti Nabi Daud manusia pertama di muka bumi ini yang buat baju besi, guys ya, yang bikin baju besi secara anyaman pintalan itu. Wah, baru tahu aku, guys, manusia pertama, guys. Wow. Yang mana sebelum ini baju-baju besi ini dihasilkan oleh manusia-manusia dalam bentuk lempengan-lempengan besi untuk mempertahankan diri di dalam peperangan dan sebagainya. Jadi melalui maklumat dan informasi ini bukanlah untuk kita mengatakan ataupun untuk kita memfaktakan bahawa sebelum Nabi Allah Daud alaihi salam tidak ada manusia yang mencipta baju besi. Tidak ada manusia yang buat baju besi. Ada. Tetapi baju-baju besi yang dicipta, yang dikreat, yang dibuat sebelum zaman Nabi Allah Daud alaihi salam adalah merupakan lempengan-lempengan besi yang ditekakkan ataupun dimuatkan pada badan-badan manusia. Oh gitu, guys. Jadi sebelum Nabi Daud itu sudah ada yang menemukan memakai baju besi gitu, membuat baju besi, tapi lempengan-lempengan aja, nggak dipintal, nggak dianyam gitu kan ya. Kayak kayak baju besi, baju zirah itu yang dianyam-anyam itu ya. Nah, kalau yang sebelum Nabi Daud cuma lempengan aja gitu. Oh gitu, guys, baru paham, guys. Yang sifatnya jauh lebih berat daripada baju besi yang dicipta oleh Nabi Allah Daud alaihi salam, sebagaimana pendapat yang dikemukakan oleh Imam Qatadah tadi, yang merupakan baju besi yang dicipta melalui pintalan-pintalan dan anyaman-anyaman melalui tangan Nabi Allah Daud alaihi salam. Manakala pandangan yang kedua datang daripada Al-Imam Ibnu Abi Hatim, yang mana Imam Ibnu Abi Hatim mengatakan telah menceritakan kepada kami Ali bin Al-Husain, telah menceritakan kepada kami Ibnu Sama'ah, telah menceritakan kepada kami Ibnu Damrah, yang mana daripada Ibnu Syauza, yang mengatakan dan menyebut bahawa pada setiap hari Nabi Allah Daud alaihi salam dapat ataupun bisa menghasilkan sebuah baju besi dalam masa satu hari. Dan daripada dapatan tersebut, Nabi Allah Daud alaihi salam telah menjual baju besi tersebut, iaitu yang dihasilkan pada hari itu dengan harga sebesar 6,000 dinar. Sebesar harga 6,000 dinar. Dan daripada hasil ataupun pendapatan tersebut, 2,000 dinar daripada 6,000 dinar daripada harga jualan baju besi, Nabi Allah Daud alaihi salam menggunakannya untuk menafkahi dirinya, menafkahi anak-anaknya. Dengan kata lain, 2,000 per 6,000 untuk menafkahi ahli keluarga beliau. Manakala yang bakinya, iaitu merujuk 4,000 daripada 6,000 dinar itu, digunakan oleh Nabi Allah Daud alaihi salam untuk membeli makanan-makanan asasi
yang kita panggil sebagai makanan pokok untuk disedekahkan kepada rakyat-rakyatnya dan umat-umat di bawah kendalian dan pemerintahan Nabi Allah Daud, merujuk kepada golongan Bani Israel. Dan ini adalah yang dikemukakan oleh Imam Ibnu Abi Hatim sebagaimana yang dinaqal ataupun dikutip daripada tafsir Ibnu Katsir. Bagaimana tentang penafsiran frasa yang keseterusnya, iaitu kalimah wa qaddir fis sard, dan ukurlah dan tetapkanlah, qadarkanlah pada anyamannya ataupun pada pintalannya. Baik, dan di sini dikemukakan beberapa pendapat. Antaranya ialah inilah dikatakan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala kepada nabinya Daud alaihi salam, iaitu bagaimana untuk create dan mencipta baju besi yang lebih baik pada zamannya. Yang pertama ialah pandangan daripada Imam Mujahid. Nabi Daud tuh langsung dapat tutorial ya guys ya, langsung dapat tutorial langsung dalam Al-Quran langsung dari Allah. Wah, luar biasa ya guys ya, cara membuat baju besi. Zaman dulu beliau manusia pertama yang mintal atau menganyam baju besi itu. Luar biasa. Itu dengan tangannya kalau nggak salah ya, dengan tangannya sendiri. Tangannya kan bisa memanas gitu ya, melebur besi-besi itu ya. Sehubungan dengan makna ayat wa qaddir fis sard, dan ukurlah pada anyamannya ataupun pintalannya, iaitu janganlah engkau menggunakan paku yang kecil pada lingkaran besi. Jangan guna paku yang kecil pada lingkaran besi, mengakibatkan sekiranya menggunakan paku yang kecil akan menjadikan lingkaran pada baju besi itu terlalu atau terlampau longgar. Jangan guna paku yang kecil kerana akan menyebabkan ataupun mengakibatkan kelonggaran pada besi-besi dan lingkaran tersebut. Dan seterusnya, janganlah engkau menggunakan paku yang besar, yakni dengan menggunakan paku-paku yang besar pada lingkaran-lingkaran besi pada baju besi tersebut boleh menyebabkan berlakunya kehausan, iaitu haus pada paku besi yang besar tadi. Bila kita sebut kalimah ataupun kosa kata haus ini, selalu identik ataupun sinonim haus ini dengan dahaga. Kalau kita dahaga, haus, kita minum air. Juga kalimah haus selalu disebutkan pada tayar-tayar. Contohlah penggunaan kenderaan. Kita ada tayar kereta, kita ada tayar motor ataupun mungkin tayar basikal, yang mana bila tayar-tayar baru ini kita beli daripada kedai-kedai mempunyai banyak lagi bunga-bunga pada tayar tersebut, tebal lagi bunga-bunga tayar. Jadi bila penggunaan tayar ini memakan masa yang panjang, perjalanan yang jauh, jarak dan kilometernya, menyebabkan tayar-tayar ini akan mengalami kehausan, luntur, bunga-bunga pada tayar tersebut kita sebut dengan haus juga. Tetapi paku-paku yang mana paku ini adalah paku yang besar, sekiranya ditempatkan pada lingkaran-lingkaran besi juga boleh menyebabkan berlaku kehausan. Jadi dengan kata lain, makna yang dikehendaki di sini ialah jangan menggunakan paku yang terlampau kecil yang akan menyebabkan berlaku kelonggaran, dan jangan menggunakan paku yang terlampau besar yang mana menyebabkan kehausan pada besi tersebut. Dan sebaik-baiknya menggunakan paku yang berukuran sederhana, yang sedang. Itulah yang terbaik dalam nak mengcreate ataupun mencipta baju besi. Manakala pandangan yang keseterusnya datang daripada seorang yang bernama Al-Hakam bin Utaibah, dan ada sesetengah riwayat mengatakan Al-Hakam bin Uyainah.
Saya sendiri pun tak pasti manakah yang lebih tepat untuk dinisbahkan pada Al-Hakam ini, Al-Hakam bin Utaibah ataupun Al-Hakam bin Uyainah. Walau bagaimanapun pandangan yang dikemukakan oleh beliau sesuai yang dikutip oleh Al-Imam Ibn Katsir cuma bersalahan daripada pandangan Imam Mujahid tadi dari sudut susunan perkataan. Kalau Imam Mujahid tadi, Imam Ibn Katsir menggunakan laras yang pertama menyebutkan paku yang kecil, manakala pandangan daripada Al-Hakam bin Utaibah atau Uyainah ini, jangan kamu menggunakan paku yang besar pada laras yang pertama, tapi konten dia sama. Yang sekiranya menggunakan paku yang besar akan menyebabkan kehausan pada lingkaran besi tersebut, dan jangan kamu menggunakan paku yang kecil yang menyebabkan berlaku kelonggaran pada lingkaran-lingkaran besi tadi. Dan pandangan ini jugalah yang dikemukakan oleh Imam Qatadah dan selainnya bukan seorang yang berpandangan seperti yang dikemukakan oleh Al-Hakam bin Utaibah ataupun Al-Hakam bin Uyainah. Manakala pandangan yang ketiga banyak pandangan datang daripada Ali bin Abu Talhah yang meriwayatkan daripada Ibnu Abbas yang menyebutkan makna pada kalimah as-sard. As-sard tadi iaitu waqaddir fis sard. As-sard tu makna di sisi Ali ibnu Abu Talhah ialah lingkaran besi. Dan ada sebahagian yang lain menyebutkan sekiranya kita menisbahkan baju besi yang dianyam, baju besi yang dipintal, dalam istilah bahasa Arab disebut dengan istilah dar'un masrudah. Dar'un masrudah. Sebab kalau kita meneliti sejarah pembinaan ataupun penempaan besi yang ada kaitan dengan pembuatan baju besi dalam sejarah, antaranya baju-baju besi yang dikatakan paling awal dibina daripada tamadun tulah, daripada tamadun nila, dan berbagai-bagai keragaman ataupun variasi penciptaan baju besi daripada hasil tangan-tangan manusia. Antara yang agak terkenal lah, antara satu contoh ialah scale armor, yang mana baju besi ini dibuat secara bentuk bersisik. Yang ini agak terkenal pada zaman Romawi kuno dahulu. Zaman Romawi kuno dahulu yang terkenal dengan istilah lorica squamata, dan mungkin ada istilah-istilah lain. Yang ini tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat boleh dapatkan dalam mana-mana catatan, dalam mana-mana jurnal berkaitan dengan besi logam itu sendiri ataupun hubung kaitnya dengan pembuatan baju besi dalam setiap tamadun, dalam setiap dinasti dan dalam setiap zaman. Jadi saya serahkan hal-hal tentang besi dan pembuatan baju besi ini kepada mereka yang lebih mempunyai kepakaran dan otoriti untuk membincangkannya. Itu hanyalah sekadar sepintas lalu sebagai info tambahan semata-mata. Dan bila kita kaitkan dengan satu lagi pandangan yang dikemukakan oleh Al-Imam Ibn Katsir di dalam tafsir beliau, iaitu satu pandangan daripada Al-Hafiz Ibnu Asakir, yang mana Al-Imam Ibnu Asakir ini telah mengemukakan biografi ataupun catatan berkenaan dengan Nabi Allah Daud alaihi salam melalui jalan ataupun jalur Ishaq bin Bishar, yang mana telah mengatakan melalui suatu kisah ataupun cerita daripada Abi Ilyas, daripada Wahab bin Munabbih, yang mana Wahab bin Munabbih mengatakan dan menceritakan dahulu ketika mana zaman Nabi Allah Daud alaihi salam yang bertindak sebagai seorang nabi dan rasul Allah, sekaligus sebagai seorang pemimpin, penguasa dan raja bagi Bani Israel pada ketika itu. Antara yang menjadi kebiasaan bagi Nabi Allah Daud alaihi salam ialah
beliau suka keluar dalam keadaan menyamarkan dirinya, suka menyelindungkan dirinya. Yeah. Jadi dalam konteks penyamaran tersebut, Nabi Allah Daud alaihi salam ini akan menahan, akan bertanyakan kepada kafilah-kafilah yang datang dan masuk dalam pemerintahannya, iaitu untuk bertanyakan kepada mereka apa pandangan mereka, apa perspektif yang boleh diambil daripada mereka tentang Nabi Allah Daud alaihi salam. Jadi rata-rata di antara mereka tidak mengenali orang yang mempertanyakan hal tersebut sebenarnya adalah Nabi Allah Daud sendiri dalam keadaan beliau menyamarkan diri. Jadi rata-rata jawapan yang diterima oleh Nabi Daud melalui kafilah-kafilah ataupun orang-orang perseorangan tadi, tiada seorang pun yang ditanya oleh Nabi Daud, dan rata-rata yang ditanyakan atau dipersoalkan oleh Nabi Allah Daud alaihi salam ini akan memberikan jawapan-jawapan yang berunsurkan positif terhadap pemerintahannya, terhadap pengurusan dan pentadbirannya. Jadi kayak seperti testimoni ya, dia cari jawaban atas pemerintahannya sendiri, apakah langsung turun ke jalan gitu ya, menyamar ya, apakah pemerintahannya baik atau enggak gitu kan. Wah, ini pemimpin yang bagus banget ini guys. Baik sama ada dari sudut menjalankan hukuman, baik dari sudut keadilan beliau, baik dari sudut amal ibadah beliau, semuanya daripada mereka menceritakan hal-hal yang positif, hal-hal yang baik dan saleh. Atas dasar tersebut, Wahab bin Munabbih melanjutkan penceritaannya. Pada suatu ketika Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengutuskan salah seorang daripada malaikatnya untuk turun ke bumi dan menyamarkan diri sebagai seorang manusia. Allah utuskan salah seorang malaikat turun ke bumi menyamarkan sebagai seorang manusia. Dan apabila malaikat tersebut dalam rupa bentuk manusia ditemui oleh Nabi Allah Daud alaihi salam, maka dia mempertanyakan kepada lelaki tersebut yang asalnya malaikat dengan soalan yang menjadi kebiasaan bagi Nabi Allah Daud, tanyakan kepada mana-mana kafilah dan individu perseorangan sebelum ini. Dan jawapan yang dikemukakan oleh lelaki tersebut ialah apa, tuan-tuan dan puan-puan? Apa itu, Ustaz? Dan apa jawapan yang diberikan oleh malaikat tersebut kepada Nabi Allah Daud alaihi salam dengan mengatakan bahawa Nabi Allah Daud alaihi salam adalah seorang hamba Allah yang paling baik buat dirinya, yang paling baik buat ahli keluarganya, dan yang paling baik buat umat di bawah tanggungan, di bawah kendalian dan di bawah penguasaannya. Cuma ada satu perbuatan, ada satu pekerti yang dilakukan oleh Nabi Allah Daud alaihi salam, yang mana sekiranya hal tersebut, yakni perbuatan dan pekerti tersebut tidak ada pada Nabi Allah Daud alaihi salam, pastilah Nabi Allah Daud menjadi manusia yang kamil, menjadi manusia yang sempurna. Lalu Nabi Allah Daud alaihi salam bertanyakan kepada lelaki tersebut, apakah perbuatan itu? Apakah pekerti tersebut yang menyebabkan tertangguhnya beliau, dengan kata lain menafikan menjadi seorang manusia yang kamil sebagai seorang manusia yang sempurna? Lalu disebutkan oleh malaikat tersebut, sesungguhnya Nabi Allah Daud alaihi salam menafkahkan dirinya, menafkahkan anak-anaknya dan ahli keluarganya dengan menggunakan harta kaum muslimin, iaitu merujuk kepada Baitul Mal. Jadi untuk keterangan daripada Wahab bin Munabbih yang dinakalkan daripada tafsir Ibnu Katsir ini, saya cuba stop, saya cuba hentikan diri saya tentang isu dan persoalan ini. Kerana dia melibatkan the big
claiming satu betul. pendakwaan yang besar terhadap seorang Baitul Mal Nabi tadi. dan Rasul Allah. Betul. Dari sudut kisah yang dibawa tadi dengan dakwaan Nabi Allah Daud alaihi salam telah menafkahkan dirinya, anak-anak dia, ahli keluarga dia dengan menggunakan harta kaum muslimin, iaitu Baitul Mal. Yang ini secara jujur atas dasar kejahilan saya, ketidaktahuan saya serahkan kebenarannya kepada Allah Subhanahu wa taala, dibimbangi. Kisah-kisah seperti ini bisa menjatuhkan maruah ataupun bisa kehilangan adab dan hormat terhadap seorang nabi dan rasul selaku utusan Allah Subhanahu wa taala. Cuma sambungan daripada kisah ini atas dasar jawapan daripada lelaki yang disamarkan melalui rupa malaikat tadi, yang menyebabkan Nabi Allah Daud merayu, menyebabkan Nabi Allah Daud berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar bisa memberikan satu ruang kepada dirinya dalam salah satu bentuk pekerjaan, yang mana pekerjaan ini bisa digunakan oleh Nabi Allah Daud alaihi salam, iaitu merujuk kepada satu pekerjaan yang hasil daripada titik peluhnya sendiri, hasil daripada kudratnya sendiri, hasil daripada tangannya sendiri. Dan secara ringkas, inilah bagaimana Allah Subhanahu wa taala telah memberi di antara keutamaan dan keistimewaan kepada Nabi Allah Daud alaihi salam dengan melunakkan ataupun melembutkan besi bagi beliau, yang mana akan digunakan di kemudian hari dengan keutamaan dan keistimewaan melunakkan dan melembutkan besi itu untuk membuat baju besi. Dan hasil daripada buatan baju besi tersebut digunakan oleh Nabi Allah Daud alaihi salam dengan cara menjualnya untuk mendapatkan mata wang pada waktu tersebut. Dengan cara tersebut dia dapat menafkahi dirinya, dia dapat membiayai dan memberi kecukupan kepada ahli keluarganya serta anak-anaknya. Jadi sehubungan daripada itu, maka firman Allah Subhanahu wa taala wa qaddir fis-sar ini, dan ini adalah merupakan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala bagaimana membimbing dan mengajar Nabi Allah Daud alaihi salam untuk menghasilkan baju-baju besi melalui pintalan-pintalan dan anyaman-anyaman daripada tangannya. Bahkan Wahab bin Munabbih menyambung perbicaraannya berkenaan dengan Nabi Allah Daud dengan menisbahkan di antara keutamaan lain yang dikurniakan kepada Nabi Allah Daud alaihi salam ialah tentang kemerduan suaranya. Dan dikatakan ketika Nabi Allah mengalunkan tasbih-tasbih, bentuk-bentuk puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, maka beliau dikerumuni oleh binatang-binatang liar yang mendekati beliau. Dan dikatakan sehingga dekat dan hampirnya mereka dengan Nabi Allah Daud alaihi salam, sehingga Nabi Allah Daud alaihi salam dapat memegang dan menggosok leher-leher binatang-binatang liar tersebut yang bertasbih bersama Nabi Allah Daud alaihi salam. Dan dikatakan bahawa syaitan-syaitan dan iblis-iblis ini mencipta alat-alat tiupan seperti seruling dan seumpama dengannya dengan mengambil penisbahan tun-tun ataupun suara-suara yang dihasilkan menerusi tasbih Nabi Allah Daud alaihi salam. Jadi ada setan-setan ngambil dari tuntun suara tasbihnya Nabi Daud itu diciptakan untuk seluring, untuk alat-alat tiup gitu ya, untuk musik gitu ya. Benarkah riwayat demikian? Hanya Allah lah yang lebih mengetahui. Bahkan dikatakan Nabi Allah dikurniakan suara yang indah, suara yang merdu, laksana ataupun seperti bak buluh perindu. Dan dikatakan di halkum atau tenggorokan Nabi Allah Daud alaihi salam mempunyai 70
suara buluh perindu yang diletakkan pada keutamaan dan keistimewaan Nabi Allah Daud alaihi salam. Dan frasa seterusnya wa'malu salihan, iaitu kerjakan olehmu amalan-amalan yang soleh dan amalan-amalan yang baik, iaitu berikutan daripada nikmat-nikmat, kelebihan-kelebihan, keutamaan-keutamaan dan anugerah daripada Allah. Jadikanlah hal tersebut untuk kamu mengerjakan amalan-amalan yang baik, amalan-amalan yang soleh, yang bisa mendekatkan diri kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjauhkan diri daripada kemurkaan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan inni bima ta'maluna basir, sesungguhnya aku Maha melihat apa-apa yang kamu lakukan, apa-apa yang kamu perbuat. Sesungguhnya dalam ayat ini menegaskan bahawa tiada langsung kesamaran dari pihak Allah Subhanahu wa taala, sama ada niat-niat kita, sama ada ucapan-ucapan kita, sama ada perbuatan-perbuatan kita yang terlindung daripada pandangan Allah Subhanahu wa taala. Tidak kiralah sama ada niat kita, ucapan kita atau perbuatan kita adalah merupakan daripada perbuatan dan amalan yang soleh, lebih-lebih lagi sekiranya niat, sekiranya ucapan, sekiranya perbuatan tersebut terhasil daripada amalan-amalan yang toleh ataupun amalan-amalan yang buruk, tidaklah menjadi kesamaran bagi Allah Subhanahu wa taala dengan maha melihatnya Allah atas perbuatan hamba-hambanya. Oleh itu saya berpesan kepada diri saya sendiri dan saudara-saudari di luar sana agar sentiasa menjaga diri kita daripada perbuatan-perbuatan ataupun perlakuan-perlakuan yang boleh mendorong atau menjerumuskan kepada perbuatan-perbuatan yang dikutuk oleh Allah, yang dilaknat oleh Allah, yang dimurka oleh Allah, dengan menggantikan dengan perbuatan-perbuatan yang soleh, perbuatan-perbuatan yang mahmudah. Moga-moga sedikit pencerahan, sedikit perbahasan pada malam ini dapat memberikan sedikit kefahaman, sedikit informasi, sedikit ilmu dan maklumat kepada kita semua berkaitan dengan firman Allah merujuk ayat 11 di dalam surah Saba. Dan seperti biasa, jangan lupa tekan butang like, butang share dan butang subscribe. Dan saya ucapkan selamat malam kepada semua dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Indo React. Ya, itu dia tadi ceramah Ustadz Auni Muhammad tentang Nabi Daud ya. Jadi tadi sedikit kita tahu ya, ternyata Nabi Daud itu langsung dapat tutorial ya, istilahnya tuh kalau zaman sekarang tutorial ya. Tutorial langsung dari Allah bagaimana cara-cara membuat baju besi tadi. Wow, luar biasa ya guys ya, dengan tangannya sendiri dia bisa buat baju besi, dan beliau adalah manusia pertama yang membuat baju besi secara dipintal atau dianyam gitu ya. Sebelum-sebelumnya memang ada kata Ustadz tadi, tetapi hanya lempengan-lempengan yang ditaruh di badan gitu, diikat di badan. Beda halnya dengan baju besi yang dipintal, yang yang didesain banget gitu ya, memang untuk baju besi gitu. Nah, Nabi Daud adalah manusia pertama. Aku juga baru tahu itu guys. Dan juga Nabi Daud ternyata dikaruniai suara merdu, ada 70 buluh perindu kata Ustadz tadi di dalam tenggorokannya, yang membuat setan-setan itu, iblis-iblis itu mencuri tone suara beliau saat Nabi Daud sedang bertasbih gitu ya. Dibuat suling, trompet dan segala macam dari tone suaranya Nabi Daud ternyata guys ya. Nah, itu juga harus perlu kita selidiki lebih lanjut itu guys, cerita yang satu itu, kisah yang satu itu guys. Itu menarik juga itu. Dan itu kan berhubungan dengan musik gitu kan ya. Kan banyak perdebatan soal musik haram atau enggak gitu kan. Itu perlu kita tahu itu guys, cerita yang satu itu. Nanti insya Allah aku cari deh ya kisahnya itu ya. So, ini juga videonya menarik banget, banyak banget ilmu yang bisa kita ambil, banyak banget hal-hal yang baru kita tahu juga. Kita sama-sama belajar di sini guys ya, belajar dan mengambil ilmu dari ceramah Ustadz Auni Muhammad ini ya guys ya. Jangan lupa juga share video ini ke teman-teman kalian
kalian, ke sosial media kalian supaya lebih banyak yang tahu, yang mendapatkan manfaat dari video ini. Dan jangan lupa juga subscribe channelnya Ustadz Auni Returns ya. Kita berjumpa lagi di video selanjutnya dengan ceramah-ceramah yang best-best lagi dari Ustadz-Ustadz Malaysia yang best-best juga tentunya. Terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah menjadi member VIP channel ini, dan akhir kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.